Ustaz mari sini sebulan sekali, lambat sangat. Ejah lah. Dua kali sebulan tak boleh ke? Ha. Aduh lah. Jadi dulu David Kelantang ni sebenarnya kita nak mari daripada 2010. Kita nak start sebenarnya 2010. Tapi tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Banyak sangat. Dah 2011 baru start. Nah, jadi sebulan sekali lah dulu. Nah, mu nak buat gaduh selalu dah. Nah, kita mari sini bukan atas dasar nak ngajar orang Kelantang. Bumi Kelantang ni bumi orang ngajar dah. Batu mana-mana kuliah ke orang ramak mu. Nampak? Bukan berkat kita seorang, berkat masing-masing punya diri. Sebab bila tiap-tiap individu ada keberkatan, dia nak pergi dengar, nak pergi kuliah. Nah, jadi berkat negeri Kelantang dan penduduknya sendiri. Nah, jadi kita buat sebulan sekali ni bukan maknanya nak isi kekosongan apa dah. Nah, cuma sama-sama nak mengimarahkan lagi. Nah, medan ilmu ini. Ramadah orang ajar. Kuala Lumpur kita juga. Kita pergi Kuala Lumpur tu Ramadah. Ustaz. Tengok di dinding, di dinding tu tiap-tiap masjid tu, di dinding tu penuh dah jadual setiap hari. Ratus ustaz dah. Nak, cuma saja je nak jalan luah pandangan gitu saja. Jangan anggap kita nak mari ngajar Kelantan minta maaf. Kita bukan orang alim. Nah, cuma nak kongsi saja sekadar padu ain hak kita reti. Jadi, kita buat sebulan sekali dulu. Nak, nak mari belaka tapi dah bulan tu ada 31 je. Orang Kedah ni marah, mana Kelantan buat kita tak mari. Kedah. Kedah surat ni bertambung-tambung Kedah. Nak, pasal jauh ni ya. Nak ulang ni kena tengok tepat dulu, kena fikir dulu. Nak, lain naik helikopter tak apa boh. Ni tembok sama. So tembok sama. Faham? Dah 3 bulan 8 keping, sekeping 300, minta tawa 106, 107. Nak. lain ada bini muda pula sini ah tu lain ah tu. Takkan dah boleh adjust orang. Apa? Bukan gurau tu dah, serius.